sedang berlangsung sekarang ini di Padang C merupakan perlawanan ke-75, yaitu perlawanan final bowl di antara pasukan KLS dan juga pasukan KGV bagi kategori bawah 14 tahun. Perhatian kepada pasukan Bukit Kepayang dan juga pasukan Sasa bagi kategori bawah 14 tahun diminta untuk bersedia di Padang C bagi perlawanan seterusnya. Saya ulang, perhatian kepada pasukan Bukit Kepayang dan juga pasukan Sasa bagi kategori. Tahun 2018 dengan pasukan Tanda dipersilakan.